Polis menafikan wanita yang mati dibunuh dan dibakar di kawasan tepi sungai di Kampung Talang Hulu, dekat Simpang Lawin, Kuala Kangsar pada minggu lalu mengandung selain dirogol seperti yang tular di media sosial. Ketua Polis Perak, Datuk Mio Farida Latrish Wahid, berkata ia berdasarkan hasil bedah siasat terhadap mayat wanita berumur 21 tahun itu. Berkenaan dakwaan mangsa dirogol, beliau berkata pihak yang mendakwa sedemikian berkemungkinan besar keliru dengan kejadian hampir serupa yang berlaku di negara India apabila seorang wanita dirogol secara berkumpulan sebelum dibakar sehingga mati. Hasil bedah siasat, tiada laporan daripada pegawai perubatan yang mengatakan mangsa mengandung dan dirogol, sebaliknya dakwaan sedemikian hanya spekulasi berlega di media sosial. Saya juga difahamkan ada kes wanita dirogol berkumpulan sebelum dibakar di negara India yang mana ia jelas tiada kaitan dengan kejadian di Kuala Kangsar. Beliau berkata, Mahkamah Majistret Kuala Kangsar membenarkan suspek kes itu iaitu teman lelaki mangsa berusia 20 tahun disambung reiman 6 hari lagi sehingga 16 Jun selepas tempoh reiman 7 hari terhadap suspek yang bermula 4 Jun lalu berakhir hari ini. Katanya, manakala empat lagi lelaki berusia antara 20 hingga 22 tahun yang juga suspek kes itu masih dalam tempoh tahanan reiman 7 hari bermula Selasa lalu hingga Isnin ini selepas disyaki bersubahat dalam kejadian itu. Mio Farida Latrish berkata, siasatan masih diteruskan bagi mengenal pasti motif sebenar kejadian. Beliau berkata, teman lelaki mangsa yang ditahan itu masih belum boleh dikategorikan sebagai suspek utama kes. Setakat ini, kita tidak boleh lagi katakan dia adalah suspek utama kes ini. Ia memandangkan siasatan kita mendapati mangsa sebelum ini kebiasaannya hanya keluar rumah bersama dengan ahli keluarga dan teman lelakinya sahaja, katanya. Selasa lalu, Mio Farid Lala Thresh mengesahkan mengenai penahanan empat suspek berhubung pembunuhan wanita itu selepas penahanan suspek pertama iaitu teman lelaki mangsa.